Ah, kau buat rawi. Iblis gigo ya ke Nabi Ayub. Alhamdulillah. Anno nak mati ke ikut yo. Ah, supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anno yo mati kecil-kecil mati. Dia pula susah anak yatim bila boleh anaknya tarik anak mati Abi Talib tu 3 hari mati pula isteri Khadijah susah Nabi Muhammad kita tapi Allah kelebihan besar terhadap dia siapa suh bila-bila umat dia dia sanggup boleh masuk syurga umat dia duk imolek sudah duk imolek sudah tu bah pula sarung hukum sarung hak Nabi Muhammad dia tak serupa hukum sarung hak orang lain tu tak serupa hak orang lain dia ikat ni ikat dengan akidah ya dia ikat dengan akidah ya mung jangan hidup pelang buku akidah hidup main pakai tu hai pelang ni serupa dengan orang tak masuk syurga selama-lama kekal abadi dalam neraka. Na'uzubillah izzat. Halai kalau mengkena Tuhan, semaya tinggal, poso tinggal, karuk pun karuk. Allah kata ku afam wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Aku afam tapi selain daripada syirik lah. Kalau ada dosa syirik, aku tak apa. Ha, tengok. Tu, hiknya umat Nabi Muhammad. Bah kalau gitu mati habis anak. Goyak ke Nabi Ayub. Alhamdulillah. Kut yo. Hak dia. Lillahi mulkus samawati wal ard. Di bawah retohe Allah Ta'ala. Ninglah kita duduk di atas muka bumi ni. Nauri jadi serupa Nabi Ayub. Dia kena naik setangga, setangga, setangga. Sebab itu kita kena belajar. Yang pertama, nafsu kita ammarah. Yang sangat sungguh buat kejahatan. Bila buat, tak ada rasa sesal. Tak ada rasa sesal. Apa hak kita tak boleh buat kebajikan? Tak ada rasa saya. Hak kita buat jahat, tak ada rasa sesal. Itulah dalam kitab hikam kata, ilamak orang mampu. Hati, hati mampu. Hati mampu. Alih makin hati itu mampu. Ilamak lagu tu. Tak boleh buat, oh saya, weh, tak boleh buat. Apa, tak boleh buat tahajud semalam saya. Dia nak bangun cekat, tak boleh bangun. Kok mana, ayo saya. Ini tak ada pasaran. Tak ada pasaran. Ini dia. Sebab itu, sumpah ammarah. Bila kita mari berasa saya, berasa sesak. Ayo naik, tangguh lagi. Lawamah. Sabit naik nafsu lawamah tu ia rasa celok. Eh aku ni berat ni umur 50 ni puluh dah ni. Israf tak semaya. Dok buat hak lima tu je. Pas semaya hak lima waktu sehari semalam tu kan. Adakah betul? Dok buat hafizu saja. Hafizu ala salawat. Jadi kena pada rukun dan syarat ya. Wa qumu lillahi qanitin. Betul ke semaya tu ada ke tak ada? Pahne lagi hakikat semaya. Ne lagi martabat semaya. Pada ayat dalam kitab musalli. Duk mana? Pah nak rok ke semaya kita. Tu duk timbal di atas orang semaya. Hak rukun syarat ya tahu. Tahu kata syarat nafsu semaya 9 perkara. Tahu kata rukun semaya itu 13 perkara. Hak tu tu hak di apa hak tu tu hak Allah Taala jamin kata lepas tutup teh. Nak wi boleh pala kena waqumu lillahi qanitin. Suku pula. Kena tahu apa mudah baca. Gapo arti doa iftitah? Gapo Fatihah? Gapo dia surah tak tahu betul hafizu saja rukun dan syarat pas nak rodo ke itu siapa ketua kalau tu lagu tu kena banyak hak sunnah kerana sunnah ni lah mari tapung hak wajib sana
Hak wajib lepas tutup teh. Lepas nak masuk syurga, kena cari modal suku. Modal apa? Modal tak tahu. Semaya sunnah. Semaya sunnah tu, sunnah ni. Lepas nak bergaduh dengan semaya sunnah. Kota hak dulu pun tak habis lagi. Padai lah kita kok tu. Padai lah kita kalau tak mikir teguh. Kita sendiri kena tanggung. Bini kita pun kita tanggung. Anak kita pun kita tanggung. Jiran kita pun kita kena tanggung. Orang hadap depan kita, tak ada orang cara dia. Wajib kita juga kena tanggung. Tanda lagi, mikul lagi kita. Panok gak duk ke kita manusia yang bertabiat manusia kena buat kerja hak Tuhan suruh. Tak tak jantai dah kita. Lalu itulah ke Nabi Ayub tak habis lagi sana. Nabi Ayub anak pun mati. Alhamdulillah ya cari dia. Tengok Nabi Ayub. Bila dah Nabi Ayub sakit, habis harta, habis anak. Tak bergegih Nabi Ayub. Iblis nak buat wala mana? Masuk ke lubang hidung, tubuh ke lubang telinga. Duh, 3 hari buruk jadi menicu. Buruk habis Nabi Ayub. Kau tubuh pada. Lidah di Allah, Allah lidah dia. Tu Nabi Ayub. Manakala Nabi Ayub tu hati sentiasa dengan Allah, tapi zahir tapi buruk. Kita tahu sangatlah Nabi Ayub tu ulah penuh tubuh badan. Nabi Asmaye letak-letak ulah tak luar, sudah Asmaye basuh mikbu kelik Ayub. Wapo lagu tu tu? Ya nak makan po. Ulah kata aku makan sedap daging Nabi Ayub. Sabik khalasahnya buat dengan cara rekah. Ulat tu akhir-akhir jadi getak jatuh di dalam air laut jadi misal madu. Jatuh tah bumi jadi subur. Tengok. Tapi nak sampai situ Allah Ayyub. Lah mana Nabi Ayub? Tak boleh duduk dah lah, boleh kapung. Bila kita jadi penyakit yang apa menjadi jadi penyakit yang membawa kepada penyakit dia orang, kena beralih, tak boleh. Nyambak temu. Isteri 3 orang. Minta cerai 2 orang. Minta cerai. Tak boleh duduk. Tak boleh duduk. Main kan? Lepas tu, isteri Nabi Ayub tu siapa? Hak tak cerai, hak tak minta cerai. Anak lapis anak orang soleh-soleh tu guru lapis tu lah yang juga. Anak siapa? Anak Nabi Yusuf. Nama Romoh. Ya tengok cerita. Pergi ikut Nabi-Nabi dah hari ni nampak. Nampak pergi ikut Nabi-Nabi dah hari ni. Nabi Yusuf. Anak ya Romoh. Lepas tu dia bercara dengan piko Nabi Ayub. Kudik buruk tak tengok piko tak belakang Rahmah tu. Wagi letak di lain. Ayub kata wagi tak diting siapa tak apa. Tahu mana takut orang ni buat mari tahu siapa-siapa. Ada yang boleh makan lagi kita makan. Ya tengok. Tak diting siapa. Pahari ada situ. Ramak demo pula dah. Nyanyi Nabi Ayub. Satu segi. Nyanyi. Kalau kita bila ke Nabi Muhammad, suku pula. Nabi lain-lain tengok Ibrahim yang amat dia pok. Pok dia orang necang, necang buat tokong. Azab. Bakal kira-kira. Nabi Ibrahim nak boleh, Nabi nak boleh jadi Nabi Ibrahim. Termakin mana? Kena mari di pok dia. Pas pok dia, jahat. Kalau kau, dia lah orang buat tokongnya. Necang lah orang panggil, necang. Mui, nak katok, nak kodek. Padahal hari itu tekah Nabi Ibrahim beranak hari itu. Beranak mak dia, beranak tu. Jauh kita tahu. Kita tahu oleh gua Turki tu. Seminggu kita tengok sekali. Pas Turki dengan negeri Syam. Orang pergi kapal tu. Bela ni. Masa Nabi tu berjalan kaki pula. Seminggu pergi sekali. Kita takut Ibrahim mati. Ada mati lagi weh. Ya tengok.
Hatu Nabi Ayub anak dia Yusuf, anak Yusuf romo. Percayalah. Berapa tahun dia duduk di dalam balu menyakiti burung tu? 18 tahun. Kayu 80. Duduk di dalam balu 18 tahun. Bila duduk di dalam balu 18 tahun, oh anak Nabi Yusuf, ya tahulah kata Nabi Ayub, mitoklah di Tuhan. Kalau apa mitok di Tuhan, cerak Tuhan pun selalu dah. Nyakit ni sia, cerak sia. Nah, tengok sak labah tu. Mula sesak nak semaya kan selas punggung. Tak ada nak wirik, klik gak, klik gak, cah, klik, sudah, wih salik, klik. Eh, kok mana ni sang labah ni? Nabi kata, eh, kok mana? Oh, bini ku nak semaya pula rumah tak ada kan? Aku kena tukar dia pula. Oh, gitu. Sampai tak boleh kata kok, kan? Ada tubik dulu-dulu tu, cah, tak ada. Nak klik, wih, kan, sagap. Tapi kita bukan di situ lah. Tubik pula dah okok luar. Oh, tak agak, dia sengah. Tubik pula dah okok tu. Orang sudah baca taklim, tu baik-baik sekali. Gino tak pula taklim weh. Kau tak goyak aku dulu. Besok tu, kau tu tak agak orang kita. Pada orang tanya, kau tu lah tak apalah kau tu lah aku nak dengar. Gapa dia? Tak boleh nak kawal. Tu baik, pak dulu, tu baik, pak dulu, tu baik. Dia pecek tangga atas dalam rumah. Biar lah tu. Buat ambil waktu selepas isya kan. Ambil baca taklim, baca taklim. Tengok kau tu baik. Tak ada adak sikit hampuk. Tak ada adak. Kalau kita dengarlah dulu dah, dia nak kata apa, apa tu baik ni? Dia kelek sekali yang kita juga, kalau dengar tak lain tu. Ini tak agak. Anak letul lah, wakil Nabi Ayub tak sudah lagi ni. Minta Nabi Ayub tak aku malu. Tuhai uji kat aku lah, aku dah tahu mewah. Dapat yang uji 17 tahun ya. Atas kampas dah 18 tahun ya. Eh, aku malu nak minta dengan Allah Ta'ala. Tak boleh dia ada minta lah. Minta lah. Minta. Minta dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bui. Minta bui selalu. Minta bui selalu. Atau pokok sak labas ni. Bila Allah tak, bila dia kata sesak, cerita pun Nabi Muhammad sesak, minta lah apa? Minta wi Nabi doa. Ya Nabi bila doa jadi sada. Allahumma ja'alhu sak labata malan. Jadikan Allah baginya, bagi apa? Bagi malan akan harta. Oh, kaya selalu. Sedekah orang hari kambing ibu seko, bapak seko, beriak waktu hingga penuh le kampung. Mula jemaah tak hari. Jemaah tak hari. Terawih raya tak hari. Rai? Rai tak hari. Hatta orang minta zakat, tak bui. Ni sak labah. Yang ini menjadi sebuah sak labah. Sesak hari sejai. Kaya pun kena hari sejai. Boh ke orang minta nak buat keduri apa? Bui. Bukan hak tu. Ayub kata hak Allah. Dia nak ambil bila? Boleh. Duit lah kocak kita. Ada penuh semua ke? Ada. Eh hari ni kan ada 50 kok. Baru ni pun 3,000. Tuhan bui dah ada. Tak ada. Yang masuk. Kalau kita ada bui ke kebajikan, yang masuk kita tak habar. Itu dia. Nabi Ayub. Minta Tuhan bui ke dia. Ya ajar. Amat tak ingat ayat tu ni. Tak mari ingat. Ya dua kali. Allah Ta'ala ajar. Mung jala 40 kali. 40 jaga. Mung apa? Kejar di atas bumi. 40 jaga lagi. Kejar bumi. Ya tu beri air. Mung minum. Minum. 40 jaga pula. Kejar lagi. Tubai air, mandi, habis. Siap. Beranok tubai anok Zulkifli. Dia beranok tubai anok Zulkifli. Ya, itulah ceritanya Nabi Ayub alaihi salam. Nabi lain minta kata, ya Allah, aku nak jadi sebuah Nabi Ayub. Sampai itu, dia kata, asadul bala anil ambiyai.
sangat-sangat teguk, sangat-sangat kena balok, tak ada nabi-nabi. Kita sikit lah ni. Kita sikit. Covid 3 bulan. 3 bulan ya Covid. Moremo tak habis lagi. Puluh-puluh ribu moremo. Malik pula kata nak buka 2 bulan. Bulan yang kedua tahun baru. Naik 5 bulan pula. Tak boleh buka lagi. Ada dia penuh lagi. Penuh ke atas ni banyaknya. Kok Kelantan tak ada mana. Ya tengok. Kita ni alhamdulillah. Petani kita ni praktik Thai kita lah dek. Alhamdulillah ni sebab saat ni 3 bulan habislah kita kata tak ada dah tu. Berkat tanah Melayu kita berkat. Ha baik. Atu no ayat silsilah Nabi Ayyub. Ambil pada Nabi awal siapa Nabi Ayyub. Lalu itulah kita nak terjejar mari mula kepada Ismail. Ismail ni anak bagi Nabi Ibrahim. Maka Ismail anak bagi Nabi Ibrahim nak lalu untuk Nabi Ismail ni ya bila ambil daripada mana? Ambil daripada berzanji. Hak orang dia buat kitab. Kitab berzanji tu. Betul mana? Betul surah yang kedua lepas pada Al-Jannah tu. Wa ba'du fa aqulu wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Misitu Muhammad anna Abdullah, Abdullah anna Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anna Hashim. Ya bila. Bila safar mana tu? Bila safar mana safar ke? Oh panggil su. Ibni Kilabim wasmuhu Mujammin summiya bi Usayyin litaqasi bila apa naik di tu naik di berzanji tu mu tak sewi baca tak leh wa ulu dia tak tahu kata pernah mu wa ulu dia kata berkali ada ibu ulu ni ada ibu pahok kata tak leh buat tu. Bukan ahli ilmu. Kalau ahli ilmu tak apa kita nak percaya. Nak percaya. Tak boleh buat makhluk dia. Siapa kata? Ibni Sayyuti, Ibni Hajar. Tak apa. Ni hodok kata tak boleh buat makhluk ni. Hodok tak gerai kok tu. Kau ni tak agak. Bah kalau ngaji pun, ngaji tak lama. Tak reti, tak tahu. Tak ada oleh Quran, tak ada oleh hadis yang dipandang pada orang. Main penusuk, bila kita cari tak temu, jangan cari kata, jangan kata tak temu, jangan kata tak ada lah. Main penusuk misal, main penusuk udak-udak. Cari tak temu dah weh, serai lagi, ni serai, ni tak jauh serai, bakal pukul bang, tak ada. Main pandang dia pada orang. Kau ya tak terkawai segeri lah weh. Itu baik cakap-cakap ni. Yang menusuk kena tepat tak. Kena tepat. Tepat pun menusuk. Pak molek ni tak musuh. Cari tak temung. Pak ayat Quran. Kena ayat mutasyabihah. Mana cari? Ayat mutasyabihah. Wagi sikit. Ayat mutasyabihah. Tuhai jadi Quran ayat mutasyabihah. Buat apa? Buat apa tak turun Quran betul-betul. Ayat. Kayu tak boleh makan. Surah tak boleh buat. Ayat selalu lah. Dah Tuhan tak royak gitu royak gitu nambah tak nak kena mari ngajar ngah pakai ke beli Quran mo apa kok dah buruk tu orang tengok tu mohon jejak apa pula ya royak habis tapi bukan sebuah lah Quran kena muak setiap kita kau royak habis moluk leh buat suruh leh buat ni sepuluh sampai tak leh baca ni mesti royak habis kalau royak habis kalau haklah boleh buat kau tu pula. Haplah wak ramai bila cu wak ramai haplah tak apa molok tak leh buat satu anu satu ai tawa tak leh makan ya ya ai tawa tak leh makan kalau ubat cu tak apa pula boleh makan hak mana kau tu bila orang mengaji reti ai tawa boleh makan ubat cu boleh makan hak tak leh makannya yang lain boleh wibkah.
kata azimat boleh hibkah, tali cacing boleh hibkah. Tidak, pakai azimat, pakai tali cacing yang Allah memberi hibkah tak pun. Ah, itulah. Orang kata royak lagu tu dalam kitab Ibn Hajar. Kita syarah oleh oleh apa? Ibn Hajar di dalam kitab apa kita apa? Fathul Bari itu. Ada dalam itu koyak tutu hak kata taklif tu minal jahiliyah dia syarah mari hak kata taklif Nabi kata syirik sekutu tu masa jahiliyah learning learning orang mengaji berlaku dah tu hai sok yang boleh buka tali cacing tak boleh buka sekali pakar sebagai pakar yang nak ambil barakat wasilah tu guru baca-baca-baca ambil pakar baca-baca-baca siuk bismillahirrahmanirrahim siuk amakai minum siap bukan tu guru siap tu hai wisya tu ya haa baik pergi ikut kita pula pergi ikut kita pula dah hanya pergi kepada mana? Min ambil daripada Abdullah Abdul Muttalib. Lepas tu Abdul Muttalib nak boleh nak boleh ke jadi ke Nabi Muhammad ni? Oh, dia menazar tu. Menazar nak boleh jadi ke Nabi Muhammad ni dia kena beranak. Ya Aminah, Aminah kena berumah dengan Abdullah. Pak Abdullah ni anak Abdul Muttalib. Kalau aku boleh anak lebih pada 10 orang, aku nak 9. Nak terbaik. Ya, tengok. Ya, jadi cerita tengok tu. Ha, lepas tu cukup boleh. Jadi, Alhamdulillah. Boleh nikah kahwin dengan Aminah. Cerita dengan sepanjang reka. Ya, tengok. Apabila Alhamdulillah nikah dua Aminah kosiak. Ngano, Aminah tak tahu kata dia buruk besar. Lekat tu. Orang lain suku main goyak pun tak perut jaga molek seorang dalam perut mu ni ialah orang yang beliau sekali nak jadi akhir zaman Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai siapa ke siapa ke Halimah Sa'diyah nak ambil pera tak berani tapi kena pera juga takut hang ambil anak orang beliau main pera rumah rubah sikit kan mari bunuh demo kan ya tengok Allah Ta'ala jaga Allah Ta'ala jaga. Orang molek caya lah. Kita duduk di molek. Allah Ta'ala jaga. Jaga. Ha, tu dia. Ha, tu. Abdullah anak Abdul Muttalib. Ibu apa? Pak aku. Wabak du pak aku. Dua Sayyidina Muhammad bin Abdillah bin Muttalib. Wasmu Saibah. Ha, ya, tu. Saibah Abdul Muttalib. Sebab itulah. Masjidil Haram. Ka'bah tu. Pintu Kaabah tu anak koci dia siapa orang pergi kena bakar Saibah bakar Abdul Muttalib bakar Saibah ha bakar Saibah orang yang nak pergi anak koci Kaabah learning learning pun sebab tu bakar tu lagi tak leh nak pergi ke raja sendiri tak leh